Kita ingin kes terkini yang dicatatkan di negeri Pahang semalam. Dan kalau kita lihat semalam mencatatkan kes sebanyak 171 kes. Dan kalau kita lihat juga taburan 14 hari kes COVID-19 di negeri Pahang dicatatkan sebanyak 2,178 dengan pertambahan kes malam 171 kes menjadikan jumlah keseluruhan di negeri Pahang adalah 2,349. Dan seperti yang kita sudah maklum, hampir keseluruhan daerah di negeri Pahang kini berstatus zon merah. Dan juga beberapa lokaliti akan dilaksanakan PKPD di negeri Pahang bermula 28 Mei sehingga 10 Jun. Antaranya ialah Taman Datuk Tengku Paris, Felda Tersang 1, 2, 3, Mukim Batu Talam di Raub, manakala Mukim Perak dan Mukim Bangau di Temerloh, Pahang.